For making lasagna. Lasagna. Yes. Okay, kita ada bawang putih. Yes. Chopper. Maybe sebab ni Ramadan, so kita kena baik sikit. Yang penting ni. Pasal hari raya was. Yeah. Betul dah pilih-pilih raya ni. Lasagna sheet. Ada cheddar cheese, olive oil, whole milk. Masak-masak. Okay. Oi, kira kau tengok apa? Delicious. Barulah, pau. Nah, cakap. Hai, so hari ni kita tengah prepare untuk Afika punya birthday. Tapi dia masak. Boleh masak. Alik chef hari ni. Buka selalu. Boleh buka dapur kita. Ui. Dapur kita. Dapur kita kok. Dapur kok. Selalu dapur kok. Ni kita punya. Masak apa ni? Dia punya diet. Give me vegetarian. Saya tolong je. Dia masak. Ni. Ada macam sini. Ada. Tekuk. Cekat. Toilet bau. Paling chef. Dua-dua tangan. Macam mana rasa tadi? Sedap tak? Kek ni kek apa? Tak tahu. Lasagna pun dah siap. Nanti kita bakar sekali. Untuk Afikah, happy birthday. Sama air jadi kepada Afikah. Happy birthday Afikah. Happy birthday. Happy birthday Afikah. Selamat ulang tahun ke 24 Afikah. Happy birthday Afikah yang ke 20. Happy birthday Afikah. Happy birthday to Afikah. Happy birthday Afikah. And muka tu jangan sombong sangat. Takut dia nak cakap. Terima kasih kerana sentiasa menakutkan hari-hari saya di GCC. Moga berjumpa murah rezeki. Entah. Semoga tak tahu itu nak cakap apa. Kita nak pergi mansion. Nak pergi mana? Nasi kandar. Semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki. Aduh, dah sampai. Ha, sini again. Itu je. Good luck, bro. Your best. I hope you have a joyful birthday. DJ. Dah tua. Kan. Kita orang kawan dengan orang tua. We'll be right back.
Terima kasih masak kain. Terima kasih datang. Terima kasih lah. Okay, terima kasih semua kerana menghadiri. So, sukses tak? Terkejut lah? Terkejut sikit. My birthday. Dia terkejut sikit. Tapi dia jaga. Sebab dia orang dah cakap jangan masuk dapur. Jangan masuk dapur. Okay. Ramai. Terkejut. Ramai sangat.